Kita ke laporan sukan menjelang KL 2017. Skuad bola jaring kebangsaan akan mengadakan dua jelajah di Australia dalam persediaan untuk temasha sukan SEA Kuala Lumpur Ogos ini. Ketua jurulatihnya Tracy Robinson gembira dengan perkembangan pasukan sehingga muncul juara Asia 2016 sejak mula membimbing mereka Januari tahun lalu. Jelajah ke Australia akan diadakan pada dua peringkat. Peringkat pertama daripada 16 hingga 23 Jun, manakala peringkat kedua bermula 8 hingga 16 Julai. Di sana kelab skuad kebangsaan akan mengadakan 12 perlawanan dengan pasukan berstatus kelab division pertama. Really looking forward to two exposure tours to Australia, so that will give stand us in good stead of where we are at the moment leading into SEA Games. So, but I'm feeling very confident with their progress. Sementara itu, para pemain semakin yakin dan selesa dengan corak kejurulatihan yang diterapkan Tracy yang menjadi jurulatih sepenuh masa sejak 2 bulan lalu. Ialah intensity, lepas tu saya rasa implement untuk daripada segi strategi ataupun taktikal dia berbeza, sangat berbeza. So saya rasa itu bagi pasukan kita kelebihan, dan saya rasa kita boleh gunakan itu sebagai senjata kita masa SEA Games nanti. Sebabnya kita dah cuba masa Asia hari itu, so saya rasa kita berjaya membawa orang ke kejuaraan untuk kejuaraan Asia Thailand. So saya rasa kita boleh buat sekali lagi kat SEA Games. Tracy mula bersama pasukan sejak Januari tahun lalu namun tidak secara sepenuh masa. Pun begitu, pengendali dari Australia itu tetap berjaya membantu pasukan menjulang trofi Kejohanan Asia yang diadakan di Bangkok, Thailand.